Hello guys, hari ini saya akan memperkenalkan produk terbaru kami iaitu serunding daun senia. Specialnya, serunding daun senia ini kami memasukkan pelbagai ramuan rempah bersama dengan daun senia itu sendiri. Penghasilan serunding daun senia ini adalah satu inovasi makanan yang diperoleh daripada pinang ikan, iaitu satu makanan daripada tradisi negeri Perak. Makanan tradisional iaitu serunding ikan, daging, ayam banyak dijual di pasaran dengan harga yang tinggi kerana kos bahan yang naik dengan mendadak. Bahan yang banyak digunakan serta proses penghasilan serunding ini agaknya lama. Penggunaan serunding bukan sahaja untuk dimakan bersama lemang dan juga nasi impit, malah juga serunding boleh dijadikan inti untuk kuih muih serta makanan yang ringan. Korang tahu tak serunding ni boleh makan dengan apa? Okey, macam ni. Serunding ni kita boleh makan dengan nasi putih tau. Selain daripada nasi putih, kita boleh makan dengan lemang, nasi impit, kuih muih dan lain-lain lagi. Produk yang kami jual di kios kami ialah produk pastry, maruku, serunding dan lain-lain lagi. Termasuklah minuman yang kami jual iaitu minuman kopi. Harga? Jangan risau. Kami mempromosikan produk kami bermula daripada harga RM5 sahaja tau. Nak order dekat mana? Okey, jangan risau. Sesiapa sahaja nak ingin membeli ataupun menempah produk kami, anda boleh menelpon kami di talian yang tertera. Ataupun anda juga boleh memesej kami di WhatsApp, di Facebook dan juga di Instagram. Jadi, tunggu apa lagi? Marilah beli produk kami segera. Sekian daripada saya. Bye-bye.